Okey, Assalamualaikum. Sekarang Aisyah akan buat part 1 lah untuk kita buat apa ni? Untuk permulaan. Okey, so ni Aisyah dah buka. Kalau kita tak buka, okey, Aisyah mula dari semula. Okey, kita buka. Kita open. Ni Aisyah buat yang baru tau. So, jangan risau, guna yang korang punya je. Jadi ni Aisyah buat yang baru. Jadi Aisyah open. Okey. And okey, kita start guna banking. Banking kan, bagi receive money. Kita terus buat layer ni untuk bulan 7. Jadi okay, kita kena pastikan ni general check account, kena ikut dalam buku tau, muka surat 28. Okay, lepas tu ni dia punya ID, tarikh ni kena betulkan 1 bulan 7 2008. Okay, dah. Lepas tu kita mesti kena tengok ni lah yang dekat pay your fill ni, kita petangkan dia. Lepas tu kan tak ada kan, jadi kita kena buat baru. Kita buat baru, kita buat apa? Kita buat sebagai employee, sebab kita lah sebagai employee. So individual, letaklah nama kita kan, letak nama kita. Okay, lepas tu terus tekan okay. Okay, so pergi kat sini semula. Okay, tekan ni use card. Okay, dah kan. Okay, lepas tu kita tengok dalam buku dekat your turn, dekat G dia suruh buat apa. Okay, ni general check account. Lepas tu nama kita apa ni, amount receive. Kita terima duit berapa, RM50,000. So kita buat RM50,000. Payment method, payment method kita buat sebagai check. Okay, use method. So kat sini pula kita buat sebagai, kita cari, nanti kita ikut buku dia suruh 3 sampai 2 ribu. Jadi cari paid up capital, so use account. So dia akan ada lah, selagi out of balance tak kosong, jangan record. Dia kena kosong sebab dia ada debit and credit ter. Okay, jadi kita record. Okay, record dah kan. Okay, sekarang kita untuk check yang tadi tu kan, sekejap kita cancel. Kita tengok sini, kita receive. Kita nak check lah, nak check kan dia masuk tidak. Kita pergi 1 hari bulan 7 2008 hingga 31 hari bulan 7 2008. Okay, so ni ada kan. Okay, nak check ni kan, kita pergi control R. Kita tengok dapat tak receive transaction in receive money. Okay, so kalau tengok dalam buku dia ada nama dia. Sebelum tu saya lupa, sepatutnya kita tak boleh buat ni je, kita kena apa ni, memo kan. Jadi kita kena betulkan tau. Kalau tadi tu masa ni dah kali kedua buat ni, macam nak ubah-ubah macam tadi tu. So kalau tadi tu terus buat memo, kita buat sebagai apa, capital contribution from Citizen Aisha Ismi lah. Okay, so tekan ok. Ini bermaksud kita nak ubah macam tadi. Tapi kalau kita sepatutnya tadi kita teruskan je daripada receive money kan. So ini yang ni balance kita akan jadi RM50,000 lah, sebab kita dah masuk, kita dah terima RM50,000 kan. Jadi kita kena buat yang your turn dalam muka surat 29 tu. Dia punya tarikh berapa? 3 hari bulan 7. So kita edit lah 3 hari bulan 7. So payer ni dia kata receive another check from Mr. John W. Smith for additional capital contribution. So kita buatlah yang baru. Kita buat yang baru kan. Tapi sebentar ya. Maafkan saya sebentar. Okey, untuk tu kita kena buat new card kan. Ni new card.
So untuk new card ni kita kena buat apa? Kita kena tulis nama Mr. John W. Smith ke? Ataupun apakah? Tidak, kita just untuk kita punya sendiri je tadi. So ni cancel. And payer, nama kita, use card. Lepas tu check amount receive berapa. Kita terima lagi RM50,000. Okay, enter. Lepas tu check, ni check dah betul. Tapi ni dia kata apa? Dia kata apa? For additional capital. So kita buatlah additional capital contribution. Contribution. Itu tak ada. Okay. So account macam biasa, kita kena cari apa? Kita kena cari, dia suruh kita kena bank in to the paid out capital lagi. Paid out capital mana? Dia 3. Ha ni, 3, 2,000. Use account. So 50,000 lagi. So dia dah ID dia yang kedua ni, biarkan dia, dia memang akan sekali terus. Okay, lepas tu pastikanlah ada general check account. Okay, nak pastikan, okay, nak pastikan dia debit ke kredit, kita pergi control R. Okay, tengok. Dia semua tak? Dia debit ke ni ke? Tarik kena pastikan apa semua tu. Tu saja. Okay. Lepas tu kita record. Okay, dah record. Kita buat yang, okay, yang ni pula. Yang 31 Julai pula. Okay, 31 Julai. Okay, ni kita teruskan lah sebab dia masih dalam receive money. That's why dia punya ID sama je tau. Walaupun dalam ni dia tak sebut dalam your turn ni. So payer dia sebagai bank, dia kata hint, create a new card called bank. So kita buat bank lah. Bank to for this transaction. Okay, so okay, kita pergi sini, bank, use card. Okay, memo, memo kita sebagai interest. Interest kita terima duit berapa? RM100. Okay, jadi account kita berapa ni? Kalau kita tengok general check account, kalau interest ni dia dari mana? Daripada mana? Income also? No. Dia dari, aku buka atas pula. Okay, kita boleh dia ke bawah atau ni. Kalau interest, dia interest income. Betul tak? Betul. So kita use account. So pastikan dia, pastikan dulu control R, debit, credit masuk. Ni masuk kan. So, okay, so okay. Pastikan ni kosong, out of balance ni mesti kosong. So kita record. Okay, lepas tu kita close, cancel dulu. Okay, lepas tu kita pergi, kita tengok pula transaction journal dekat muka surat 30. Dia suruh pergi transaction journal. Cara nak tengok dia, okay, dia buat tarikh tadi lah, 1 hari bulan 7 2008. Yang ni 31 hari bulan 7 2008. Okay, so kita enter. Mestilah tak ada kan, sebab ni disbursement. Sepatutnya kita buat kat receive. Okay, masukkan date kat sini tu apa. Okay, so dia akan keluar ketiga-tiga ni lah, RM50,000. Mesti check dalam buku ni tau, muka surat 30, buku mayok. Dia punya tu mesti sama, dia punya ID, dia punya account, dia punya date, apa semua mesti sama. Mesti sama tau. Okay, contohnya kan, contohnya macam ni, interest. Tapi dalam buku ni interest income receive. Jadi kita tukar interest dekat memo lah. Interest income receive. Receive. Okay, jadi untuk showkan lagi ke apa lagi, okay, kita tekan OK. So dah tekan OK macam tu. Okay. Okay, sekarang kita close. Okay, dia kata klik close when done. Pastikan semua ni sama tau. Okay, sama RM50,000, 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 RM100,000. Okay.
General, paid, interest income. Okay, kalau nak betulkan, macam Aisyah tunjuk tadi, kita tekan anak panah, ha, betulkan apa yang nak betulkan, ha, lepas tu tekan OK. Untuk save, okay, lepas tu kita close. Okay, sekarang kita buat untuk spend money. Spend money. Okay. Spend money. Okay, dia akan mula-mula, kalau kita tekan, okay, kita keluar balik lah. Kalau ni, ni banking ni, banking command center ni, kita akan pergi dekat spend money lah untuk tu. So, spend money. Dia spend money ni untuk daripada supplier kita sebab kita beli dekat dia kan. So kita kena record journal ni. Jadi pastikan kita follow surat 31. Tengok dekat general check account. Mesti ni lah. Tapi dalam buku 2110. Tapi kat sini 2100 sebab kita dah buat yang lama. Punya ingat tak yang mula-mula yang surat exercise berapa tu? 22 dengan 23 tu. That's why dia benda tu. Okay. Lepas tu dia kata select card. Okay. Kita ni, bawah ni. Kita pergi dekat. Dia mesti apa ni? Kita mesti buat yang nombor F tu, yang bawah tu. Okay. So, kita check number kita berapa. Kalau kita tekan dia masuk auto, tapi kita kena masukkan ikut buku tau. 3301 00. Okey, tarikh berapa? Tarikh ni penting tau. Kalau salah je, habislah. Dia kena masukkan betul-betul. Okey. Dia untuk rekod macam kita beli barang tu bila. So kita ada transaksi rekod daripada tu. So masukkan 20,000. Okey. So RM20,000 only memang bank. Tapi kita tak boleh macam tu. Kita kena new record lah. Macam ni bank tak boleh. Kita kena new. So kita buat sebagai supplier company lah. Sebab dia memang daripada company kan. Okay, so nama dia Fast Computers LTD. Okay. Jadi kita ni never mind. Okay. So kita kena pilih lah Fast Computer LTD. So pergi dia ni. Okay. So memo dia apa? Memo dia Purchase of. Of. Terbesar pula. Office equipment. Okay. So dia macam ni lah dia punya tu. Jadi kita perlu buat apa kat account ni? Kita perlu mencatatkan dia untuk sebagai RM20,000 nanti. Okay. Disebabkan dia purchase of office equipment. So kita kena cari apa? Office equipment. Office equipment dekat asset kan biasanya kan. Jadi kita pergi satu. Equipment dekat asset bukan semasa. So dia dekat asset lah. Ada asset macam tu kan. Tapi kita kena cari office equipment. Cost macam tu. So 0013. Kena ikut buku lah asset dalam kategori asset. Jadi nak check control R. RM20,000. Okay. Dah betul itu. Okay. Mesti dia kosong. Atas ni pun general check. Dan balance dia ni RM10,100. Okay. RM100,100. Tak tahu nak cakap macam mana. Okay. So tarik pastikan make sure betul apa semua. So kita record. Okay. Sekarang ni kita your turn tadi pun using data file. Let us record a payment of purchase. Tu yang tadi yang tadi tu yang kita buat tadi tu. Purchase of equipment from the supplier. So kita kena buat card yang baru untuk supplier lah dengan chart referent 330100 dengan itulah tadi. Okay, maksud 32 dia ada kata lagi using the same company data file record cash purchase for 50 bottle drinking water from the supplier Star Office Water Supplier LTD. Okay, ni cek baru. Okay, dia dah ada cek baru. Tarikh bila? Tarikh dia 5.
5 Julai tadi. Okey. Amount dia berapa? Amount dia sebanyak RM120. Okey, RM120 dengan dia punya card mesti yang barulah sebab dia Star Office kan. Ha, baru tapi dekat supplier baru dia nama dia apa? Star Office Water Supplier LTD. Okay, so kita okay, kita pilih card Star Office Water Supplier. To use card, lepas tu memo kita sebagai apa? Memo kita sebagai sekejap, I kena check. Memo kita sebagai Star Office Waters. Itulah tadi kita dah buat kan. Dah sama dah tadi. Namanya tetap samalah nama dia. Okey, lepas tu dia punya ni nombor account. Dekat dalam buku dia suruh buat 6. 630 sebagai apa? Okay, 639. Miss Office Expenses. Miss Office Expenses. Okay, Miss Office Expenses. So use account. Nampak dia ada, kita check balik. Control. Okay, dia credit, debit. Okay, ni spend dengan receipt memang dia lain sikit lah kan. So pastikan dia ni apa semua. So kita record. Okay. Okay, so kita kena tengok bank register. Okay. Okay, sekarang klik bank register. Bank register macam biasa. Kita tengok dalam buku muka surat 32. Tengok, pastikan dia ni. Balance dia 79980. Okay, tarikh dia 1 hari bulan 7 2008 hingga 31 hari bulan 7 2008. So kalau korang tengok, dia akan ada macam ni lah. Dalam buku ni macam ni. Check dia punya account number berapa, betul tak? Kalau tak betul kena ubah balik macam tu. Tahu, nama-nama pun mesti. Okay, dia punya ni ID. ID pun okay. Nampak credit, debit, credit, debit, credit, debit. Macam dia receive, spend, receive, spend. Macam RM50,000 dengan RM50,000 yang ni ni dia receive, dia terima duit. So dia kreditkan duit lah, masukkan duit dalam tu. Tapi bila debit tu dia macam tu lah. Okay, lepas tu tarikh. Okay, spend money. Check number 330114. Ni tak sure sangat ni. 1902 adakah 2008? Ni tak ada, maksudnya dia tak ada transaction lah pada tahun ni. So abaikan saja. Okay, dia suruh buat your turn. So kita mesti pergi spend or receive. So kita kena pastikan lah mana spend, mana receive macam tu. Contohnya buat payment macam your turn surat 32 ni 212.40 payment. Payment maksudnya untuk quick telecom. Jadi kita kena keluar dululah. Kita keluar. Oh ni tersilap. Okay, tak ada. Kita record dia lah. Kita cancel. Ni nak check je tadi. Ada apa ni? Kenapa? Oh, betul lah. Okay, kita pergi tengok balik. 3 3 0 1 0 0. Oh, ni untuk yang tu. So, kita cancel je lah. Okay, so kita check balik tadi kan. Okay, dia masih ada. So, cancel. Okay, untuk 15 Julai, kita pergi dekat spend. Spend. Okay, macam biasa, ni quick telecom. So, kita kena buat baru. Dia punya ni supplier macam biasa. Quick
Telkom. Klik Telkom. For telecommunication. So tak payah klik Telkom je. Telekom, bukan Telkom. Telekom. Telekom. Ha. Okay, so tekan OK. Macam saya cakap tadi, use card for Quick Telecom. And date berapa dia bagi? 15 Julai. So make sure date tu penting tau. Okay, lepas tu berapa amount dia? 212.40 sen. So enter. Dia punya memo? Ada memo? Tiada. Okay, so kita biarkan tu. Okay, account ni. Okay, bila Quick Telecom, dia sebagai ini tahu apa ni? Telekom, kita tahulah dia untuk penggunaan telefon apa semua. So kita menggunakan 63100. Okey. Cak, dia pun ada tunjuk juga nama dia punya ni, check number dia bagi apa semua kan. Okey, jadi dia dah balance, kita check R. Okey, tengok dia kredit ada tu. So okey. Kita record. Okey, dia teruskan lagi. Dia punya check number macam nama buku pun sama. So kita just masukkan tarikh. Berapa? 26. Okay, amount dia berapa? 130.89 sen. Okay, kita enter. Okay, nampak ni 89 sen only. Okay, card. Card sebagai apa? Adakah kita kena buat baru lagi ataupun tak? Okay, macam kat sini dia kena buat baru. Jadi kita tekan new. Sebagai apa supplier dia ni? National Utilities Port. Okay, so tekan okay. Kalau tak ada yang salah, kita tekan okay. Okay, so kita masukkan card sebagai national board. Okay, dah masuk. Ada memo? Tiada. Okay, jadi account kita buat sebagai apa? Okay, sebelum tu kita tahu tu national utility board. Jadi, utilities lah kita punya number, apa ni? Number account. Ni kira perbelanjaan kita lah. Kita menggunakan duit kita, so kita masuk spend money. Okay. Jadi, kita dah check ni control. Okay, betul. 13089. Tekan OK, kita record. Okay. Okay. So, kita teruskan lagi dengan 29 Julai. So, kita masukkan number. Kita masukkan apa ni? Selagi check number tu berterusan, betul je dalam buku, jangan ubah tau. Eh? Okay. So, kita masukkan nilai yang apa yang ada dalam buku tu. Okay, betul. Adakah kita kena buat baru lagi? Iyalah, kenalah buat baru. Sebab ni supplier yang baru kan. Jadi ni nama dia Frank. Frank Waters Management. Okay, tekanlah okay. Lepas tu masukkan kad macam saya cakap tadi. Okay, dah. Okay, memo pula tak perlu. Okay, pastikan nombor akaun ni wajib adalah. Okay, macam kita tahu, Frank Water Management. Okay, ini dia ada kata, payment for office rent. Tu tuan tanah dia, Frank Water. Jadi, office rent. Kita tahu rent ialah 63400. Jadi, kita use account. Okay, kita check control R. Okay, betul. Kita okay, pastikan ni out of balance dia kosong. Okay. Yang kelima, 330105. Okay. Berapa hari bulan dia punya tu? 30 Julai lah ma. Okay, 30 Julai. So, account dia amount dia berapa? 339.44 sen. So, enter. Kita adakah kita kena buat kad baru? Iya, betul. Iya ke? Betul lah. Okay, kita kena buat new card lah. Apa nama supplier dia? Best Catering. Ini lagi. Catering Food.
Okey. Jadi masukkanlah. Mana best? Best. Ah, okey, ni best dia. Okey, lepas tu tak ada memo. Kita tak perlu masuk memo. Okey, best catering food. Dia kata buat payment untuk tu. Dia ada bagi tahu pula miscellaneous office expenses. So kita kena cari 639. Inilah. 639,000. 3,900. Okey. So kita use, kita check betul tak nilai dia 33944. Kalau tidak bahaya kalau salah. Okey. So pastikan out of balance macam saya katakan mesti kosong. Okey. Yang ni pula okey, ni kita close lah sebab kita untuk yang 31 Julai ni dia receive. Oh. Jadi kita kena bagaimana? Receive money lah namanya. Okey, receive money yang keempat. Okey, tarikh dia 31 Julai. Oh, tak tahu je. Okey. Fast. Dia ada kata from Fast Computer LTD. So, kita dah ada. So, kita use card. Amount receive berapa? Kita receive amount berapa? 200. So, 200 lah kita punya ni sebagai check. Memo dia ni. Kejap lah. Kita kena check sama ada betul tak. Kalau tidak nanti habis kalau salah. Okay, so memo dia kita kena ubah lah. Macam dekat sini dia ada kata rebate for the purchase of office equipment. Jadi kita kena ni rebate for purchase. Betul tak? Okay, betul. Of office equipment. Okay. Ni memo dia lah. Dia kalau ada bagi tahu untuk apa, so kita kena letak memo tau. That's why memo tu kadang-kadang penting untuk receive. Jadi okay, kita kena masukkan apa ni. Dia sebab kata office equipment, so kita kena cari office equipment. Iaitu kalau ni dalam asset tau. So satu office equipment apa? Bukan at cost. Ah, yelah at cost lah. Sebab ni dia office equipment at cost. So 10031. So use account. Macam biasa saya cakap control R. Okay, debit. Okay, 200. Betul tak? Betul tak? Betul tak? Betul. Okay, so okay. Macam saya cakap tadi, dia mesti balance dia kosong. Okay, jadi kita record. Okay. Okay, so dah, dah settle untuk 32 punya tu. So nak check dia, kita pergilah dekat transaction journal. Okay, ni disbursement ni daripada spend money. Receipt ni daripada receive money. Okay, untuk ni apa ni? Spend money. Okay, kita kena check. Okay, tarikh dah ada. Okay, mesti ada RM20,000. Untuk ni mesti check sama tau. Mesti sama tau. Make sure sama. Apa yang saya kata? Sama. Okay, last sekali sama. Dia punya ID kena sama, account number kena sama, memo kena sama, debit kredit dia punya tu pun mesti sama, date pun mesti sama. Okay, so kita close. Dah siap. Kita akan sekarang ni kita akan itulah creating and using the PT Cash account. Okay, PT Cash account. Okay, sekarang ni kita pergi kat spend money. Kita pergi dekat atas dekat atas pulut dah. Okay, kita akan tengok balance dia akan jadi 7,344,727 sen. Okey. Sekarang ni kita tengok tarikh dia sebagai apa dekat buku surat 33 ni. Tarikh dia dia ada kata for example if 1000 check is drawn reference number 330106 from the general check account to the PT Cash account to create a new PT Cash account on 7 July 2008, your spend money window will look like this. Okay, so check number dah betul, date. Okay, date dia kata 7 July. So 7 July, amount sebanyak berapa? 1000. Okay, 1000 and card is about cash. So kita kena buat baru. Okay, cash.
dulu kita. Okay. Kita masukkanlah cache. Kita masukkan cache. Okay, memo dia sebagai apa? Creation. Oh, PT cash account. Okay, so kita masukkan reference nama untuk account PT cash lah. Ingat dia ada kata tadi PT cash. So PT cash dekat asset lah, asset dekat 2140 ni. Use account. So kita check. Alamak. Tu pula. Okay. Tak ada apa. Okay. Jadi Ctrl R. Sama tak? 1001. Dia pun tu. Haa. Betul lah ni. Dia nak masukkan kat account PT Cash kan. So make sure ni out of balance dia kosong tau. Okay. So. Dah settle untuk yang nombor 5 surat 3. Jadi kita pergi yang tu. Sekarang ni muka surat 34 ni dia ada kata your turn ni. Tadi kita dah tengok dah yang tadi tu, yang your turn ni, ingat tak yang saya tunjuk kejap eh. Saya tunjuk kat sini. Transaction journal dekat 1000 ni, dan Ctrl R, dia akan nampak ni recap transaction in spend money. So this is sama tak, sebiji tak? Okay, so sama 7 Julai 2008. Okay, so kita cancel. Kita pergi kat Chopin Money. Chopin ke? Spend. Okay, so it's about PT Cash. So kita pergi kat PT Cash. Use account. So dia mesti ada 1000 lah untuk PT Cash. Sebab tadi PT Cash kita dah masukkan 1000. So kita mesti masukkan card kita sebagai John W. Smith. So kita kena buat barulah. J. John W. S. Smith. Okay. Tekan okay. Lepas tu check number memang 1. Okay, ni jangan lupa tarikh. Tarikh dia cakap bila? 20 hari bulan 8. Okay. Jadi amount dia sebanyak berapa? 45 3%. 3%. Okay, jadi card lupa nak masukkan. Okay, John W. Smith. Okay, sudah masuk. Kita buat memo sebagai apa? Dia kata claim for local transport. Okay, betul. So macam biasa kita masukkan nombor akaun. Nombor akaun kita berapa? Local transport berapa? Ha, asyik baik dia dekat depan kita ni. So 6-3-3-0-0. So use account. Dia sama, kita tengok Ctrl R. Okay, betul. Kita okay. Selepas itu mesti make sure dia apa tadi? Ni, kosong. So dia kata click record when done. Okay. Dia kata your turn. Follow the example above. The PT Cash 20 Julai. Betul lah tadi. Yang tadi telah kita buat tu your turn tu. Okay. Sekarang. Sekarang waktunya kita buat performing bank reconciliation. Apa benda lah tu. Surat 35. Okay. Surat 35. Hari ni. Okay. Sekarang. Dia kalau dekat Madam punya video, dekat video yang kedua lah. So korang boleh dengar penerangan dia kan. Yang ni saja nak tunjuk untuk buat terus untuk tu. Okay, jadi let's perform a bank reconciliation. Apa entah sebutnya tu. 1 Julai 2008 for stationery company example. Okay, you receive the bank statement on 3/8 and the bank balance 31 Julai 7257. Okay, untuk kita tu go to the common center. This is the common center and click reconcile account. So this lah. Okay, jadi dia akan keluar macam ni mula-mula, tapi kita kena cari apa ni, account apa ni. Tadi kita buat account apa? Account general check account lah.
Okey, jadi kenapa Ichok punya tak sama? Inilah masalahnya ni. Okey, macam ni. Reconcile ni Aisyah buat video kedua. Kalau Aisyah dah tahu, Aisyah akan sambung part ni. Okey. So, contohlah kita nak keluar kan. Kita keluar je macam biasa. Jangan keluar macam biasa. Okay, so itu saja. Terima kasih.